Esok seluruh umat Islam Malaysia akan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Ada yang mungkin masih membuat perjalanan pulang ke kampung pada saat-saat akhir. Dan bersama saya hari ini, rakan setugas Rahimah Abdullah yang berada di R&R Sungai Buloh untuk tinjauan keadaan trafik di lebuh raya utama. Sementara di Jalan Masjid India di Ibu Kota pula, wartawan Syazwani pun sedang membuat tinjauan persiapan membeli belah pada saat akhir. Dan untuk ini kita terus saja ke Ima dahulu. Bagaimana Ima, kita lihat aliran trafik di sana. Adakah kelihatan ramai lagi rakyat Malaysia masih buat perjalanan balik ke kampung? Okey, Cynthia, saya berada di arena Sungai Buloh, iaitu hentian rehat dan rawat di Sungai Buloh, di mana di arena ini kemudahan-kemudahan disediakan di arena Sungai Buloh ini sangat banyak, iaitu tempat makan dan tempat surau, tandas dan sebagainya membolehkan pengguna jalan raya untuk berhenti sebentar sebelum meneruskan destinasi. Dan sejak petang tadi saya tengok kebanyakan kereta di belakang ini mula dipenuhi di arena Sungai Buloh ini, mungkin juga untuk berbuka puasa kira-kira jam 7.30 malam tadi. Dan apapun, kemudahan ini dimanfaatkan betul oleh pengguna jalan raya yang boleh mengurangkan ataupun mengurangkan kata jika mengantuk semasa kata memandu untuk ke destinasi masing-masing, iaitu pulang ke kampung halaman masing-masing. Dan untuk makluman, kira-kira 24 NRR dibina di rangkaian Lebuh Raya Plus. Dan bagi mengatasi masalah kesesakan, pelbagai langkah diambil Plus, terutama dalam meninjau melakukan tinjauan helikopter untuk memastikan kesesakan trafik, mengadakan lane kontra dibuka. Dan juga buat pertama kali, Plus memberikan diskaun 50% yang turut dilanjutkan sehingga esok pagi. Dan pusat kawalan trafik, terutama pengguna yang menyalahguna lorong kecemasan, turut dipantau oleh JPJ, terutama di kawasan Lebuh Raya Plus. Dan apapun, Plus dan LPT2 melanjutkan tempoh diskaun hingga 50% sehingga 4 pagi 15 Jun. Dan itu saja laporan daripada saya di arena Sungai Buloh. Kembali kepada Cynthia.